ating Api. Gimana? Tengah macam doggy. Turun macam ni, naik macam ni, tak gerak pun, kita kena jalan. Jadi air apa? Tu. So maybe it's around there. I stands for incredible. What is this? Wow, art! Art! It's from blind children for sale. Oh man, deaf and mute artists for sale. I want this. Wow. Okay.
What is that R&D? Boycon. Oh, DIY. Ano niya? Ano yung diamond? Ano yung dito ulit. Parang, hindi mo surang. Ano yung narito? Ano ito? Hee-ho, hee-ho. Adik, mana? Tadi ada double chin. Adik, angkat muka. Wow. Tengok orang tu. Oh, baju putih tu, serius. Lah, atas, kat atas. Dia masuk kedai. Tadi dia jalan, serius balik gila. Dia naik tu. Dia nampak. Sakit. Sakit. Langsung. Kenapa seorang? Tadi dia pandang Maisara. Pandang gila. Tapi lepas tu dia mula jalan pelik. Lepas tu sebab atas tu dia okey pula. Macam biasa. Dah. Apa ni dia sahaja ke apa? Momentum. Ui, tak habis. Tunggu. Habis ke? Dia dari nombor berapa ke? Oh, Regina, oh. When I grow too old to dream. Alzheimer's disease. Whoosh. Guys, sorang-sorang. Tinggal. Jaga barang.